Hey semua, hari ni Abang Telco nak kongsi cara untuk buat bayaran bil Red One menggunakan aplikasi rasmi daripada Red One. Jadi stay tune. Hai guys, selamat datang ke channel Abang Telco, di mana Abang berkongsi tentang berita dan produk-produk terbaru dalam dunia telco di Malaysia. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, share, komen dan tekan butang thumbs up untuk menyokong channel ini. Jangan lupa jenguk website abangtelco.com. Dekat situ korang boleh dapat review produk secara jujur dan pilih pelan-pelan telco yang murah dan berkualiti. Boleh juga cek pelan-pelan broadband dan fiber yang Abang rekomen dalam video-video Abang. Senang kata, pergi website abangtelco.com untuk dapatkan produk-produk telco yang terbaik dekat Malaysia. See you guys dekat sana. Okey, Abang akan kongsi video rasmi Red One bagi anda yang tak tahu cara untuk bayar bil bulanan Red One. Ada banyak cara untuk bayaran bil. Tapi cara paling mudah adalah dengan menggunakan aplikasi rasmi daripada Red One. Kalau lepas video ini, masih tak faham atau malas nak gunakan aplikasi Red One, Abang Telco boleh bantu buatkan bayaran bil. Boleh sahaja maklumkan dekat Abang melalui borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Okey guys, jom kita cek video penerangan ini bersama-sama. Okey guys, setakat itu sahaja perkongsian Abang Telco kali ini. Abang berharap perkongsian kali ini berguna dan membantu anda untuk menjadi seorang pengguna yang bijak. Untuk makluman, Abang juga boleh buat review tentang produk-produk telco yang lain. Kalau nak request, boleh kongsi dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih. Kalau anda suka dengan konten kali ini, anda boleh subscribe, like channel ini, kongsi video dengan kawan-kawan dan ahli family, dan komen jika ada sebarang soalan.